thumma ghasala rijlahu al-yusra misla zalika thumma qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadza. Sahabat Humran mengatakan daripada Utsman telah diminta supaya, artinya diminta supaya ajarlah kami wudu yang diambil oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya sahabat ini ditanya oleh sahabat lain, cuba engkau tunjuk kepada kami bagaimana Nabi berwudu. Lalu diceritakan tu dia basuh kedua tangan daripada jari-jari sampai ke pergelangan tangan, mulai dari kanan 3 kali, kemudian kiri 3 kali. Ya. Lepas tu dia akan ambil air dan dimasukkan ke dalam mulutnya. Air yang sama dia masuk ke dalam hidung, bukan ada air untuk mulut lain ataupun air untuk hidung, itu terasing. Kemudian dia akan basuh mukanya 3 kali. Kawasan muka dia akan ambil air dan basuh kawasan muka, memang diratakan seluruh kawasan muka 3 kali. Selepas itu dia akan basuh tangan daripada jari-jari tangan sampai ke siku, mulai dekat kanan dulu 3 kali, kemudian kiri 3 kali. Cuba beri perhatian kepada wudu ya, yang telah dipersembahkan, kerana ini penting. Kita boleh cerita, tetapi kalau tidak ada satu contoh, takut nanti kita mempunyai pandangan-pandangan yang tersendiri. Cara yang diperintah oleh Allah dan Nabi, kalau nak basuh tangan, kita basuh daripada atas sampai ke siku yang telah ditunjuk oleh anak kita. Jadi daripada sini sampai ke sini, dan tengok bagaimana dia ratakan tangan ini, supaya kita pastikan seluruh kawasan sampai di bawah-bawah siku ini semua telah dibasahi dengan air. Dan juga selepas itu baru kita basuh kiri, tangan kiri sampai ke siku juga. Lepas itu baru disuruh kita basahkan ya, tangan kita. Tapi kadang-kadang ada hadis yang menceritakan kalau tangan kita masih basah, cukup dengan air tadi untuk basuh kepala dan telinga kita. Tetapi kalau kita rasa sudah tidak ada air, maka kita boleh basahkan kedua tapak tangan. Lalu lihat apa yang dilakukan oleh anak kita. Dia akan temukan jari-jari semua antara jari tangan kanan dengan tangan kiri. Kemudian ibu jarinya akan masuk ke bahagian telinga. Kemudian dia akan sapu daripada depan ke belakang, dan belakang dia patah balik ke depan. Sekaligus dengan air yang sama, dia akan masuk pula jari telunjuk ke dalam telinga, dan dia pusing keseluruhannya, dan dia basuh sekali saja. Itulah contoh yang telah dilakukan oleh anak kita supaya kita dapat ikut dengan baik. Artinya semua anggota kita basuh 3 kali, kecuali kepala dan telinga sekali sapu, dan kita basuhkan telinga kita. Itu 2 bahagian ini hanya kita buat sekali saja. Selepas itu barulah disuruh supaya kita basuh kedua kaki kita, daripada jari-jari kaki sampai ke buku lali 3 kali kanan dan 3 kali kiri. Dan jangan lupa bila kita nak basuh kaki kita, kita diperintah oleh Nabi supaya masukkan jari-jari tangan ke celah-celah jari-jari kaki, supaya air dapat benar-benar membasahi atau melalui semua kawasan kaki itu. Kalau kita tak masukkan jari-jari tangan ke celah-celah jari kaki, takut ada kawasan yang tertentu tidak dibasahi oleh air, maka tidak sempurna pula wudu kita. Memang itulah cara Nabi buat. Sebelah kanan kaki kita basuh sampai ke buku lali 3 kali, dan diakhiri dengan 3 kali sebelah kiri. Yang penting jadikanlah atau berilah perhatian kepada contoh yang telah dilakukan oleh anak kita dalam wudu yang telah dipersembahkan. Dan selepas kita dah laksanakan wudu itu, barulah Nabi Muhammad SAW akan membaca doa selepas wudu.
Doa yang sudah jelas, yang tidak dipertikaikan oleh mana-mana pihak tentang kesahihannya, adalah doa yang berbunyi asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Itulah doa yang telah dibaca oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas setiap kali dia mengambil wudu. Para jemaah yang kami hormati, jangan lupa kesempurnaan salat banyak bergantung kepada kesempurnaan wudu. Cacatnya wudu boleh mencacatkan salat kita. Ambillah wudu cara Nabi ajar kita. Jangan kita buat cara yang kita biasa buat. Contohnya, bila bahagian kepala, menurut Quran, menurut hadis-hadis yang sahih, memang Nabi akan sapu keseluruhan kepala, bukan sebahagian, bukan 3 helai rambut atau 7 helai rambut, tapi disuruh kita sapu secara keseluruhannya. Kerana setiap ayat dalam Quran bila disebut atau dibaca oleh Nabi Muhammad SAW, Nabi tidak pernah terjemahkan Quran ikut bahasanya. Dia terjemahkan Quran ikut perbuatannya. Jadi kalau kita bahas tentang kalimah ba, ya, biru'usikum, maka janganlah kita keliru, kita mulai lari daripada contoh Nabi. Nabi adalah sebaik-baik tafsir. Jadi apa yang dilakukan oleh Nabi itulah tafsiran daripada makna Al-Quran. Maka sama-samalah kita usaha menyempurnakan wuduk kita mengikut cara wuduk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bab ini kami persilakan tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat, bacalah kitab-kitab Sahih Muslim, Sahih Bukhari untuk mendapat dalil-dalil rujukan yang terperinci tentang cara Nabi mengambil wuduk. Semoga Allah sempurnakan wuduk kita dan sempurnakan salat kita. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.